Heran pula, Naib Chancellor Universiti Melayu kata saya salah petik data. Inilah sumber utama saya memetik data dari laporan tahunan Universiti Melayu. Kita lihat, di sini dinyatakan program satu mula pada tahun 2018. Kemudian bersertakan gambar raja, bagaimana pengambilan itu dibuat dan berapa jumlahnya. Inilah sumber maklumat yang saya perolehi daripada sumber dalaman Universiti Melayu. Inilah laporan terbuka. Kemudian, ini pula jawapan dalam parlimen yang dikemukakan oleh Menteri Pendidikan Tinggi kepada salah seorang ahli parlimen yang menyatakan jumlah intake yang sebegitu banyak, 19% hingga 40% untuk empat kursus kritikal. Eh, kalau kamu kata saya tidak ada data yang tepat, kamu yang berkuasa kemukakan data yang jitu. Itu saja. Saya kecewa membaca kenyataan balas daripada Naib Chancellor Universiti Melayu kepada saya pada 27 Jun. Beliau langsung tidak menjawab soalan saya yang sering menjadi tanda tanya rakyat. Kata beliau, satu ke UPU ke semua adalah berdasarkan meritokrasi. Persoalan sekarang, meritokrasi ini adalah dilaksanakan setaraf antara UPU dan satu atau kategori yang berbeza? Kalau kategori yang sama berdasarkan meritokrasi, kenapa perlunya perbezaan UPU dan satu dalam konteks pengambilan pelajar Malaysia? Satu, mengenakan juran yang tinggi contohnya dalam perubatan. Juran di Universiti Melaya adalah mencecah RM500,000 mulai sesi 2025 hingga 2026 tetapi tahun lalu juran ialah hampir RM300,000. Ini satu kenaikan yang mendadak jika melalui saluran UPU, yuran khusus MBBS hanya sekitar RM15,000 sahaja untuk sepanjang tahun pengajian selama 5 tahun. Saya cabar pihak universiti agar menjawab kepada rakyat adakah terdapat pelajar yang gagal melalui saluran UPU tetapi ditawarkan kemasukan melalui saluran satu dengan pembayaran yuran yang lebih tinggi. Jangan gunakan bahasa berbunga-bunga dan sila jawab terus kepada soalan ini. Untuk makluman, saya pernah menerima aduan bersertakan bukti yang nyata. Pelajar cemerlang dengan PNG 40 iaitu maka penuh memohon dan berayu melalui saluran UPU untuk khusus MBBS di Universiti Melayu tetapi gagal dan ditolak. Secara tiba-tiba, boleh pula diterima masuk ke Universiti Melayu untuk program MBBS melalui saluran terbuka iaitu satu dengan syarat bayar ratusan ribu sebagai yuran. Apakah ini meritokrasi yang dimaksudkan? Saya tidak akan mendedahkan identiti pelajar demi melindungi privasi pelajar tersebut. Kecuali RCI ingin mendapatkan bukti, maka saya akan tampil ke hadapan sedia memberi keterangan. Saya berani katakan bahawa memang ada. Ya, ada pelajar yang gagal UPU tetapi ditawarkan melalui satu. Saya mengesahkan di sini tanpa kekeliruan, memang ada. Ada pelajar yang gagal melalui saluran UPU, sebaliknya ditawarkan khusus MBBS melalui saluran satu. Meritokrasi apa ini? Siapa yang cuba mengelirukan? Saya juga cabar kepada mana-mana pihak yang menuduh saya kononnya mengelirukan. Agar mereka mengemukakan data berapa ramai pelajar yang masuk melalui UPU dan satu dan purata grade pra universiti mereka. Ini bukan soal keselamatan negara atau soal kaum. Just true. Jangan kata perkara ini sebagai OSA atau rahsia kerajaan pula. Program satu. Asalkan ianya tidak menjejaskan tempat khusus yang ditawarkan di saluran UPU, saya setuju. Tetapi puluhan peratus tempat khusus kritikal melalui saluran UPU yang didahagakan oleh golongan B40 dan M40, ini telah diambil alih oleh saluran satu. Adakah objektif penubuhan universiti awam semata-mata untuk menjaga anak orang kaya yang mampu membayar jurat? Saya, Wika Siong, memohon jasa baik... Profesor Datuk Sri Naib Chancellor Universiti Melaya untuk menjawab soalan saya dan mengukuhkan dakwaan beliau kononnya sayalah yang mengelirukan orang ramai. Saya ulangi untuk pelajar luar negara memasuki universiti awam saya setuju tetapi mesti ada had yang mudah sabah kerana kita tahu antarabangsaan universiti perlu dilakukan supaya kita mempunyai satu tahap atau ranking yang lebih baik itu saya faham tetapi had perlu dikenakan. Seperti mana yang kita sedi maklum, Universiti Awam Malaysia ini dibiayai oleh dana rakyat. Ini adalah untuk rakyat jelata. Ini bukan universiti swasta yang mengenakan yuran pengajian yang melambung tinggi. Saya khawatir kalau saya tidak bersuara, hari ini berpuluh peratus telah ditawarkan saluran terbuka. Esok lusa, tak mustahil hampir seratus peratus yang akan dapat masuk dengan syarat-syarat yuran mahal fikir-fikirkanlah.